Pa? Oh, Pa? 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 Oh, Pa? Pa? Tonyo. Oh, no, kriyo lang oto. Tonyo. Oh, no, no, no. Kada yung mga ginggong mali. Aku tak cakap manggi. Oh, no, no. Lek, no, aku kriyo lang oto. Daripada berat ni. Tolong lah. Apa pun. Dia kaya nak gila tak lari kau lah.